Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la haula wala quwata illa billahil azim. Barang siapa yang bertasbih dengan tasbih ini, maka Allah tumbuhkan sebuah pokok di syurga. Satu. Satu tasbih, satu pokok. Kita kena, saya pesankan tuan-tuan, kita ni kadang-kadang tak berapa peka sangat dengan pesanan-pesan Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya kita ni rajin-rajin berzikir. Mulut kita basah dengan zikir. Supaya kita menyiapkan perbekalan di akhirat nanti. Jangan harapkan pahala-pahala yang bakal orang sedekahkan kepada kita waktu kita mati, kerana orang tahlil. Jangan harap. Kita harap kita punya sendiri. Begitu habis. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda pula, khudhu junnatakum. Faqalu ya Rasulullah, amin aduwin hadar, qala bal minan nar. Nabi kata, siap-siapkan perisai-perisai kamu. Sahabat bertanya, ya Rasulullah, perisai untuk musuh ke yang akan datang? Nabi sabdu tidak. Qala bala minan nar. Qalu wa ma junnatuna minan nar. Qala subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar la hawla wala quwata illa billahi lani azim. Fa innahu na ya'ti yawmal qiyamah muqaddimat wa munjiat wa muaqibat. Maksudnya, ya Rasulullah, adakah kita nak buat siap-siap perisai ni daripada musuh yang akan datang? Tak, Nabi kata, bahkan daripada api neraka. Apakah yang patut dibuat untuk mengelakkan daripada api neraka itu? Apa dia kata? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Jadi Nabi pesan untuk mengelakkan daripada terkena api neraka, amalkan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Saya pesankan tuan-tuan, kalau bolehlah sekurang-kurangnya 100 kali sehari. Macam boleh agak-agak? Cuba. Jangan kata tak boleh, mesti boleh. Cuba. Kita, masa yang diperuntukkan Allah Ta'ala kepada kita ni sebenarnya untuk dunia ni banyak, untuk akhirat sikit. Jadi itulah yang nak kita gunakan masa untuk, jangan menyesal di padang mahsyar. Jangan di padang mahsyar tu menggigit jari, jangan. Jangan sampai menggigit jari di padang mahsyar besok. Kita mesti standby. Tidak menyesal sikit pun di padang mahsyar besok. Baru kita rasa, kalaulah aku ramal, kalau apa nak kalau? Apa nak kalau lagi? Tak ada kalau-kalau dah. Kalau banyak-banyak kalau, tumbuhlah pokok kalau. Jangan kalau-kalau. Tak ada kalau dah. Sekarang nak kalau pun sekarang. Nak beramal pun sekarang, jangan besok lusa. Jangan kita kata esok lah, lusa lah. Tak ada masa dah. Pasal kita punya time masa kita untuk beramal tu sekarang, bukan besok. Besok belum tahu sama ada kita boleh beramal atau tidak. Besok entah sakit, besok entah mati.